Hai guys, what's up? Assalamualaikum, selamat pagi. Salam hari Sabtu, salam hujung minggu dan salam jersey baru. Okay guys, so sekarang saya berada dekat Tropicana Garden Mall. Macam korang tahu, hari ni kita ada penjualan jersey away dan aktiviti lah, beberapa aktiviti menarik. Ada boleh jumpa player, boleh meet and greet dengan player, boleh jumpa Orosco player baru, ada booth-booth penaja. So hari ni macam-macam lah. Dan macam korang tahu, semalam kita orang dah launch jersey baru yang saya pakai ni. Alhamdulillah dapat sambutan yang sangat baik dekat Facebook, Instagram, Twitter, semua komen banyak gila, view pun banyak gila. Thank you so much siapa yang support. So hari ni macam-macam aktiviti, tak tahu nak tak sabar nak tengok apa. So jom kita tengok apa yang berlaku kat dalam. And last but not least, the backbone of our team, the fans. You have all been part of the journey, and I hope we can continue to embrace the spirit and never giving up to achieve great things together. Thank you. Panggil dua kali ya, dan press lagi. Kamu lain lah.
excited gila tengok barisan pemain Selangor musim ni. Pakai jersey baru pula, auto handsome guys. Selain aktiviti kat pentas, kawasan booth penaja pun boleh tahan sibuk. Ada booth Bank Islam, jadi siapa yang nak tukar kad Bank Islam edisi Selangor pun boleh buat kat sini. Selain tu, ada extra joss. Dia bagi tester bak hang. Memang saya je lah duduk ulang-ulang minum kat situ. Almaklum lah, percuma. Seterusnya, Sugar Bomb. Wajib ada di mana SLC berada. Tengok abang-abang yang semejual minyak wangi. Ada macam-macam jenis. Korang pilih je wangian apa yang kegemaran korang. TDC City Joy pun turun meriahkan majlis. Kalau korang perasan kat lengan JC baru ni, ada logo City Joy. Jadi apa lagi guys? Kasih support. Banyaklah pula cakap kan? Jom kita borak-borak dengan fans yang datang. Okay guys, so sekarang dengan beberapa penyokong yang hadir hari ni. So bang, datang dari mana? Dari Kelang bang. Dari Kelang, sama? Ha, sekali. Kenapa datang hari ni? Saya datang, kita nak jumpa player Selangor. Lepas tu kita dah tengok baju jersey away yang baru lah. So dah tengok video launching semalam, macam mana masa tengok tu? Oh, memang gempak lah, mula-mula dia buat teaser. Macam ada band nak nyanyi lagu apa, lagu Merdeka tu kan. Memang gempak lah, tengok warna dia pun macam cantik lah. So dah datang event macam mana? Tengok suasana event. Suasana event nampak meriah. Dengan semua player yang ada, orang beramai setahun, friendly, memang seronok. So abang, macam mana harapan untuk tim Selangor tahun ni? Bagi mic sikit. Semestinya kali ini saya target juara lah. Asyik JDT ya. So kali ini pastinya Selangor pula. InsyaAllah. Terima kasih pula tahun ni, insyaAllah. Baik, lambai kamera sikit. Alright, thank you bang. Oh, the event. Looks great, looks fantastic. Good response, hopefully we have a response for the game also. Yeah. Okay guys, update terkini jam 12.30. Sesi Meet and Greet dah start. Korang boleh tengok ramai gila orang tu kat belakang tengah beratur. Semua tengah tunggu turn untuk naik atas pentas. So, jom. Ada fan waktu kita nak sekarang macam ni, boleh merah sikit apa ni. Boleh. Nampaknya nampak baju mega. Nanti anda akan dapat jersey. Jersey. Salah seorang peserta yang main 3 lawan 3 ni. So Anis, macam ni dah main berapa game dah? Dua. Menang ke kalah? Dua-dua kalah. Dua-dua kalah? Tak ada luck. Tak ada luck. So macam mana perasaan suasana hari ni? Bolehlah, seronok, meriah.
Meriah. Nampak jumpa pemain dah ke belum? Dah dah. Banyak gak lah. Sam Faisal Alim ada. Banyak gak. Okay, good luck untuk perlawanan seterusnya. Nampak kat kamera. Habiskan cepat. Okay guys, saya jumpa seorang abang kacak ni, baju sama dengan saya. Abang datang dari mana bang? Nilai? Tak, sebenarnya rumah sayang. Kenapa abang datang hari ni? Memang dari dulu tiap-tiap kali Selangor buat launching jersey, memang datang. So abang dah tengok, dah sarung, apa perasaan abang tentang baju ni? Pendapat best. Abang? Memang best. Dari segi design semua macam mana? Design, colour, ada collar, memang best. So abang tengok video semalam yang kita orang post kat tennis court tu kan. Macam mana perasaan abang bila tengok video tu? Mula-mula kita ingat yang colour tu mungkin colour askar. Tapi bila tengok intro dia macam okay. Lepas tu bila tengok belakang tu, oh pandai lah dia orang blend kan benda ni. So abang dah jumpa pemain ke belum? Tak ada. Dah. So macam mana perasaan suasana event hari ni bang? Sama macam yang lepas-lepas lah. Meriah. So nak tengok biar player datang pakai jersey semua dah siap nampak. Okay, complete set. Macam tu lah nanti kita pasal lawan ni. Okay last, harapan abang untuk pasukan Selangor season ni? At least satu cup lah. At least memang kita nak tegak kejar ke champion. Tapi at least macam mana, at least satu cup. Satu cup, okay. Ingat tu guys, satu cup. Lambai sikit bang. Thank you bang. Bye-bye. Ni power kot, main boleh gagak dengan saya. Okey tu. Ni suruh saya main boleh dengan Zim eh. Zim. No problem against public, no problem. Let's play. Now we versus professional 3v3 players. Go ahead. Thank you.
Problem?